Pada 1 September 2023, Perdana Menteri Malaysia, Anwar Baru-Baru ini mengumumkan rancangan ekonomi baru untuk merangsang pertumbuhan ekonomi. Rancangan baru ini dikenali sebagai Pelan Indo-Industri Baharu 2030 atau NIMPI 2030 dalam bahasa Inggeris. Apakah Pelan Indo-Industri Baharu 2030 ini? Tujuan utama pelaksanaannya adalah untuk membina keupayaan industri Malaysia dengan matlamat menjana pertumbuhan ekonomi yang berterusan dan mapan untuk negara. Semasa pengumuman pelan ini, Perdana Menteri menyebut bahawa pelan ini akan menumpukan kepada lima bidang utama iaitu penerbangan dan angkasa lepas, kimia dan petrokimia, farmasitikal, ekonomi digital, serta elektronik dan elektrik. Pelan ini akan melabur sejumlah 95 bilion RM dalam beberapa tahun akan datang dengan matlamat menggalakkan transformasi industri Malaysia dan meningkatkan pendapatan rakyat serta menggerakkan pertumbuhan ekonomi negara. Salam semua, ini adalah saluran pemindaan dan pengetahuan dengan tujuan untuk membawa anda melihat keajaiban dunia. Mengenai sumber keuangan untuk pelan ini, Anwar menyatakan bahawa sebahagian besar pelaburan akan datang daripada sektor swasta, ekuiti swasta dan dana pasaran keuangan. Walau bagaimanapun, ada yang meragui keupayaan kerajaan dalam menarik pelaburan atau memajukan ekonomi negara kerana pelan ini adalah besar dan pelaksanaannya mungkin sukar. Ada juga yang bimbang bahawa kerajaan mungkin akan mencari dana dengan menaikkan cukai terhadap usahawan tempatan, seolah-olah mencari wang dari rakyat. Pelan Indo Industri Baharu 2030 ini mempunyai empat misi utama. Misi pertama adalah menggalakkan kompleksiti ekonomi, merangsang inovasi industri, dan menghasilkan produk dengan teknologi yang lebih tinggi. Misi kedua adalah menggalakkan penggunaan teknologi dan transformasi digital untuk meningkatkan inovasi dan produktiviti. Misi ketiga adalah menekankan pada amalan lestari dan inisiatif hijau untuk mencapai sasaran sifar pelepasan karbon. Misi terakhir adalah memastikan keselamatan rantaian bekalan untuk menjaga ekonomi negara serta memastikan keadilan. Untuk mempercepatkan pelaksanaan pelan ini, kerajaan akan memulakan projek-projek secara cepat untuk membolehkan usahawan kecil dan sederhana menyertai dan merangsang pertumbuhan industri keseluruhan. Matlamat Pelan Indo Industri Baharu 2030 adalah untuk meningkatkan nilai tambah dalam sektor pembuatan kepada 587.5 bilion RM pada tahun 2030 serta menyediakan mata pencarian untuk 3.3 juta orang dan meningkatkan purata gaji pekerja dari 1976 RM kepada 4510 RM. Pelan Indo Industri terakhir yang dibentuk bagi Malaysia adalah pada tahun 2006 semasa pentadbiran Pak Lah dan sejak itu telah berlalu lebih dari 10 tahun. Setelah itu, Perdana Menteri yang menyusul termasuklah Najib, Muhyiddin dan Ismail Sabri tidak memperkenalkan pelan industri baharu. Dalam pelan Indo-Industri Baharu 2030 yang diperkenalkan oleh kerajaan gabungan ini, tiada lagi penekanan mengenai perbezaan antara Bumi Putera dan bukan Bumi Putera. Ini adalah perubahan positif yang patut dipuji dan menunjukkan kerja keras Kementerian Perdagangan dan Industri. Walaupun pelan ini mungkin mempunyai matlamat dan tumpuan yang berbeza, ia tetap mencerminkan komitmen kerajaan dalam memacu pembangunan industri Malaysia. Pendekatan yang lebih menyeluruh dan inklusif ini mungkin akan membantu menggalakkan kemakmuran bersama semua lapisan masyarakat dan meningkatkan daya saing industri serta ekonomi secara keseluruhan. Walau bagaimanapun, kelihatan ada pertentangan dengan dasar MyDigital dan Industry Forward yang sedang dilaksanakan. Industry Forward yang juga dikenali sebagai Industri 4 WRD, adalah dasar nasional Malaysia yang diperkenalkan pada Oktober 2018 dengan matlamat mengubah sektor pembuatan Malaysia dengan teknologi dan proses industri 4.0. Pelan Indo Industri Baharu 2030 membawa bersama matlamat yang jelas untuk membantu Malaysia memasuki era industri 4.0. Industri 4.0 adalah tentang fusi bidang fizikal, digital dan biologi dalam industri. Industri 4WRD di sisi lain mempunyai tiga matlamat utama, menarik pelbagai pihak yang berkepentingan dalam industri 4.0, mencipta ekosistem yang sesuai untuk industri 4.0 dan mengubah industri Malaysia dengan cara yang menyeluruh dan cepat. My Digital pula adalah visi kerajaan untuk menjadikan Malaysia sebagai negara berpendapatan tinggi yang terfokus pada digital dan teknologi, serta menjadi pemimpin dalam ekonomi digital dan rantau. Ini adalah pelan pelengkap kepada dasar pembangunan negara seperti Rancangan Malaysia ke-12 dan Visi Kemakmuran Bersama 2030. Walaupun mereka berbeza dalam fokus mereka, iaitu industri dalam kes Pelan Indo Industri Baharu 2030, teknologi dalam MyDigital dan industri 4.0 dalam Industri 4WRD, sebenarnya mereka saling melengkapi. Pelan Indo Industri Baharu 2030 lebih memberi tumpuan kepada pembangunan sektor pembuatan dan perkhidmatan berkaitan dengan industri. Ia sejajar dengan hasrat dalam Dasar Madani untuk meningkatkan kompleksiti ekonomi, mencipta peluang pekerjaan bernilai tinggi, memperluas rangkaian domestik, meningkatkan daya saing industri dan mempromosikan amalan alam sekitar yang berkelanjutan. Dalam Pelan Indo Industri Baharu 2030, terdapat beberapa sektor yang dijangka akan mendapat manfaat, seperti 1. automotif Kerajaan melihat potensi dalam industri otomotif untuk menghasilkan produk yang kompleks dan inovatif untuk pasaran domestik dan ekspor. Pelan ini juga memberi sokongan kepada kereta elektrik dan teknologi pemanduan otomatik. 2. Aerospace Pelan ini bertujuan untuk memperkukuhkan kemampuan dan daya saing industri penerbangan dan angkasa lepas dengan membangunkan seluruh ekosistem, termasuk reka bentuk, kejuruteraan, pembuatan, pembaikan, dan pelatihan. 3. Teknologi. Pelan ini mendorong penggunaan teknologi dalam sektor pembuatan dan perkhidmatan yang berkaitan. Ia memberi tumpuan kepada perkembangan teknologi seperti kecerdasan buatan (AI), analisis data besar (big data), komputasi awan (cloud computing), Internet of Things (IoT), robotik dan 5G. 4. Petrokimia. Pelan ini menggalakkan diversifikasi industri petrokimia dan penggunaan bahan kimia untuk inisiatif ekonomi lestari dan alam sekitar. Lima, Pharmaceutical. Ia bertujuan untuk meningkatkan kapasiti penyelidikan dan pembangunan, serta meningkatkan kemampuan dalam industri pharmaceutical, termasuk perubatan biologi dan peralatan perubatan. Enam, Pertanian. Pelan ini mencadangkan modernisasi pertanian dengan teknologi pertanian pintar dan pengembangan industri hiliran seperti pemprosesan minyak, produk makanan, dan kosmetik. Tujuh, Hartanah. Pelan ini merangsang pembangunan industri dengan menyokong pembinaan infrastruktur untuk sektor pembuatan dan perkhidmatan berkaitan. Walaupun tiada perkataan GLC, syarikat berkaitan kerajaan, dalam pelan Indo Industri Baharu 2030, lebih fokus kepada LLC, syarikat tempatan besar. Ini mungkin menunjukkan peralihan dalam pendekatan kerajaan untuk membiarkan syarikat swasta lebih mandiri dan berdaya maju. Ini adalah perkembangan positif kerana masa depan pertumbuhan ekonomi Malaysia seharusnya bergantung pada pelaburan dan inovasi sektor swasta. Seterusnya, kita akan menantikan bagaimana pelaksanaan pelan Induk Industri Baharu 2030 akan mempengaruhi perkembangan industri dan ekonomi Malaysia dalam masa yang akan datang. Semoga usaha ini akan membawa manfaat kepada semua rakyat Malaysia dengan menyediakan lebih banyak peluang dan faedah ekonomi. Yang pasti, untuk menarik pelaburan asing dan meningkatkan peluang pekerjaan, Kerajaan perlu berusaha untuk mencipta persekitaran yang stabil dan memudahkan perniagaan. Terima kasih atas sokongan dan perhatian anda. Jika anda menyukai karya-karya saya, sila tekan suka, kongsikan dan langgan saluran saya. Ini akan memberi motivasi kepada saya untuk terus mencipta dan berkongsi lebih banyak kandungan.